Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Kita kembali lagi untuk meneruskan perbincangan kita Tentang halangan-halangan dalam hidup kita Dan apa itu loceng kesedaran Yang saya janjikan dengan anda sebelum ini Anda tengok dan lihat tembok di belakang saya ini Beginilah besarnya tembok Yang anda bina dalam kehidupan anda Untuk menafikan realiti kehidupan anda yang sebenarnya Anda sanggup jadi plastik Seolah-olah anda tak ada apa-apa tapi cuba sebutkan perkataan It's okay Bolehkah anda menyatakan Bahawa anda benar-benar okay Berbeza seorang yang memang okay Secara dalamannya Dengan seorang yang buat-buat okay Orang yang memang okay Bila dia sebut it's okay Lihat mulutnya, lihat bibirnya Dia boleh tersenyum Menerima keadaan apa yang berlaku tapi ramai orang yang terbina tembok maka bila sebut it's okay seolah-olah satu kata-kata peli kepada dirinya. Baik sis okey. Okey. Apakah loceng kesedaran? Itulah sebenarnya loceng kesedaran dalam hidup kita. Apabila sesuatu yang kita inginkan tidak menjadi seperti apa yang kita rancangkan. Saya ada satu kisah untuk anda. Saya seorang yang berfikiran secara why person. Logik. Saya ni orang yang logik. Saya mesti nak tahu kenapa dan kenapa. Saya orang nombor empat kalau ikut dari segi perkiraan penomboran. Orang nombor empat ini dikatakan seorang yang perancang. Mahir dalam perancangan. About planning. Memang saya pernah terlibat dalam kerja-kerja planning sebelum ini. Dan Allah nak takdirkan Dan Allah nak tunjukkan kepada saya Bahawa yang maha merancang Iaitu Al-Mushi itu Adalah dia Kerana perancangan Allah itu Tepat Allah bukan merancang untuk Seseorang sahaja Atau sesuatu sahaja Tetapi perancangan Allah lengkap Sejak dari zaman Nabi Adam Sejak dia ingin menciptakan Nabi Adam itu sendiri Sehinggalah esok Apabila berlakunya kiamat Semuanya telah ada dalam perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang akan terjadi sekarang, sekarang ini pun telah Allah rancangkan dengan teliti dan apa yang akan jadi pada masa selepas minit dua lagi pun sudah ternyata dalam perancangan Allah. Maka apabila saya ini kuat dengan perancangan yang merasa diri ini merancang, maka Allah bagikan loceng kesedaran pada saya. Apabila semua perancangan saya tidak jadi seperti apa yang saya inginkan. Kecewa bukan? memang saya kecewa. Saya selalu menceritakan kepada guru saya. Saya selalu mengatakan kepada guru saya, Ustaz, kenapa saya telah merancang untuk mendapatkan atau untuk buat air batu campur, ABC. Tapi di hujungnya, di akhirnya, saya dapat adalah lai cikang. Lalu Ustaz saya kata, cuba ej lihat pada niat yang ada dalam diri. Saya kata niat saya tentulah saya nak ABC. Perhati betul-betul. Itu jawapan Ustaz. Apabila saya kaji dan kaji, rupanya bukan itu yang saya nak. Yang saya nak sebenarnya adalah untuk menghilangkan dahaga saya. Jadi, saya terpaksa menerima sama ada ABC ataupun lecekang. Yang penting, Alillah hilang dahaga. Dan dari situ saya mula menerima saya merancang, Allah juga merancang tetapi perancangan Allah itu yang terbaik dan meliputi. Sejak itu saya akan rasa apa sahaja pun yang terjadi, it's okay. Itulah loceng kesedaran. Setiap orang mempunyai loceng kesedaran yang berbeza. Ada orang yang diuji dengan kesabaran. Ada orang diuji dengan Pengawasan, setiap masa diawasi, setiap pergerakan ingin diketahui, ke mana perginya, buat apa, dengan siapa, ke mana. Diawasi setiap masa. Tetapi dia lupa bahawa sebenarnya itu hanyalah seorang guru yang dihantar kepadanya untuk menzahirkan siapakah sebenarnya Allah Al-Raqib yang maha mengawasi. Allah melihat setiap gerak-gerik kita. Kita terhenti kepada... Orang yang memahati Jadi kita jadi stres Kita jadi tertekan Apabila Asyik-asyik 5 asyik, minit sekali Isteri call Abang buat apa Dengan siapa Kemana Untuk Menjumpa apa Mesyarat apa Tak habis lagi ke Macam-macam soalan Sedangkan Kalau kita sedar Bahawa Itu adalah Allah Al Yang mengawasi kita yang ingin melihat kita melakukan kebaikan agar kita tidak terjebak dengan sesuatu yang salah, maka kita akan menerimanya dengan hati yang lapang. It's okay. Allah juga memberikan seorang itu keindahan dalam hidup, kebahagiaan, keceriaan. Kerana Allah itu abadi. Allah yang menciptakan keindahan. Allah juga as-salam yang memberikan keselamatan tetapi kalau anda tengok rata-rata Orang cepat stres Rasa tak bahagia, rasa derita Apa sebenarnya? Sebenarnya itu adalah loceng kesedaran Untuk kita kembali bergantung kepada dia Assalam Untuk kita kembali sujud kepada dia Al-Badiq Kerana dia yang memberikan keindahan dalam hidup kita Dia yang menjadikan hidup kita ini Rasa bahagia, tenang, selamat, gembira. Tetapi, kita selalu mengejar dan mencari sesuatu selain daripada dia. Kita terhijab dengan kenderaan yang cantik untuk membuatkan kita bahagia. Kita terhijab dengan rumah yang besar untuk membuatkan kita rasa selamat. Banyak benda-benda, banyak perkara-perkara yang menjadi halangan, menjadi blokage yang menjadi tembok-tembok besar yang menutupi perjalanan kita untuk mencari dia yang sepatutnya sentiasa di hati kita. Seharusnya Allah diutamakan. Allah yang didahulukan. Allah yang dilihat. Bukanlah kebendaan yang diberikan kepada kita sebagai satu bentuk ujian. Dalam Al-Quran sendiri Allah menyatakan bahawa Allah berikan ketakutan kepada kita dengan hilangnya rezeki. Bukan sebab apa. Hanya sebagai satu loceng kesedaran untuk kita sedar siapa sebenarnya pemberi rezeki. Adakah pekerjaan yang kita buat? Adakah atas usaha kita? Adakah atas bisnes yang kita lakukan? Ini yang terjadi. Ada enam sudut yang sering kali Allah uji seseorang hamba-Nya itu. Ini kajian ya. Satu kajian yang dibuat oleh sahabat saya dan dibuat aa, dan dilihat oleh saya apabila saya aplikasikan ilmu ini ada enam sudut. Pertama, Allah uji kita dari sudut spiritualnya iaitu bidang kerohanian. Bagaimana hubungan kita dengan Allah? Allah uji. Kadang-kadang kita kata kita ikhlas, ikhlas dalam menghadapkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita kata kita buat ni semua untuk dapat dan untuk raih rahmat Allah, untuk raih kasih sayang Allah. Sebab itu kita diuji, benarkah niat kita itu? Kemudian Allah uji kita dari sudut kekeluargaan. Kekeluargaan ini luas. Allah uji kita dengan hubungan kita sama ada hubungan kita dengan ibu bapa, hubungan kita dengan isteri, hubungan kita dengan anak-anak, hubungan kita dengan ipar duai, dengan orang adik-beradik kita. Allah uji untuk melihat sejauh mana pergantungan kita kepada dia. Mereka ini semua sebagai asbab hujan-hujan itu berlaku untuk menyedarkan kita untuk kembali kepada dia. Allah juga uji kita melalui social life, hubungan sosial kita. Hubungan kita dengan sahabat-sahabat kita dengan masyarakat 40 rumah di sekeliling kita. Apabila kita terlibat dalam sesuatu organisasi berpersatuan, di situ juga Allah uji adakah kita ikhlas untuk memikul tanggungjawab tersebut. Adakah kita mempunyai agenda lain, keinginan lain atau memang kita sebenarnya hanya ingin menzahirkan asma-asma Allah. Allah juga uji kita melalui kesihatan. Allah uji kita melalui ilmu dan Allah uji kita melalui kejayaan yang kita lakukan. Melalui bisnes kita, melalui kerja-kerja yang kita buat. Adakah ia bertujuan untuk mengabdikan diri pada Allah SWT atau kita buat semata-mata hanya untuk kehidupan dunia sementara ini sahaja. Ketahui di mana halangan anda. Ketahui apa yang menjadi punca anda tidak bahagia, anda tidak berjaya atau anda tidak kaya. Kerana jawapan itu terkandung dalam diri anda. Saya hanya mampu untuk menjadi penunjuk jalan, pembimbing anda, coach anda untuk anda kupas, untuk anda lihat sendiri dalam diri anda apa sebenarnya yang menghalangi anda untuk capai kejayaan-kejayaan yang telah tersedia, yang telah pun disediakan untuk anda sejak dari dulu lagi sekian saja assalamualaikum warahmatullahi